mara ke separuh akhir manakala FUFA Indonesia perlukan kemenangan bagi mengelak menjadi pasukan pertama yang tersingkir dalam kumpulan A. Chon Buri FC mula mengasak sejak awal perlawanan dan berjaya memecah kebuntuan pada minit ke-15 menerusi Kriptanapong berpunca daripada keadaan kelam kabut di dalam kawasan penalti FUFA. FUFA yang tersentak dengan jaringan itu bangkit mengatur gerak dan akhirnya berjaya menyamakan kedudukan pada minit ke-37 menerusi Abdul Ali berpunca kesilapan menjaga gol Chon Buri FC. Kan Pat Man Pati yang gagal menangkap kemas tendangan penyerang FUFA untuk babak pertama berkesudahan satu sama. Bersambung babak kedua, perlawanan seimbang di pamer kedua pasukan, namun tuah lebih memihak FUFA bila berjaya memperoleh gol kemenangan pada minit akhir permainan berusi lambungan cantik Risman Tahir dari luar kawasan penalti.